Alright. Selamat datang ke rancangan Masak. Okay, tekan X boleh. Okay. Alright. Let's do it. How to play? Mana nak main? Tak faham. Oh my god. Oh my god. I can't win with a like your mind. Apa tu bawang ni? Bawang. The end of times. The beast. Oh my god. The beast is coming. Monster. A new kingdom. Oh. Spaghetti. Spaghetti monster. Jom, kita masak. Masak. Oh my god. Ambil daun. Bagi Abi. Yes. Give to me. Yeah. Ini pula. Ambil. Ambil tu, dah siap potong. Dah, satu lagi tomato. Tak, letak sekali. Same plate. Yes. Take it. Tak kasi. Bukan. Bagi makan. Yeah. Okay. Asal pula. Asal ambil tu bagi kat dia. Ambil. X. Mulut dia tak kena. Asyap. One more time, 3X. X. Ambil. Pergi kat mulut dia. Ambil. Pergi kat mulut dia. Pakai ni. Pakai tepi sana. Abi! Sana. Bagi X. Yeah. Yay. Dia dah terlambat. Oh my god. We go to turn back the time. Let's go, baby girl. Kita nak buat soup. Cara-cara dia ialah bawang 3 kali. Okay, potong. Lepas tu letak Ina. Dalam. Okay. Dalam. Koyok. Okay. Ready? Steady go. Potong. Mana? Potong. Ni. Mana? Oh, okay. Ini. Abi. Okay, okay. Siapa Abi? Abi ambil di bawah. Abi letak sini. Ani ambil. Potong. Potong. Tekan X. Tekan ni. Tekan pas gigi. Yeah, baby. Potong. Letak kat sini. Letak kat Abi. Oh, no. Abi. Aduh ni. Potong. Yeah. Abi, Asya ni buat Abi. Asya ni juga Abi. Oh, kena basuh pinggan? Hah? What the heck? Kena basuh pinggan pula. Ani malas basuh pinggan. Ani potong je, ada potong bawang je. Biar Abi basuh. Saya nak basuh pinggan. Oh. Okay. Oh my god. What is this? What's this sound? Is it making more faster? Yeah. Oh no! Abi, the soup! Okay. No problem, honey.
You don't worry about the zoo, Annie. You don't worry about the zoo. Botón ya, botón ya, botón ya. No, no, no. Oh. How? What did we do? Yay! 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 Wow. Dapat orang baru. Ha. Huh.